Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Didoakan semua murid-murid dalam keadaan sihat hendaknya. Baik, insya-Allah kita akan sambung pembelajaran kita bagi subjek sains tahun 1, unit 8 iaitu tajuk penyerapan. Murid-murid boleh bersedia dengan buku teks muka surat 71. Okey, baik. Okey, cuba murid-murid perhatikan gambar dan situasi bagi muka surat 71. Okey, mengapakah baju Hafiz dan bulu anak-anak ayam tidak basah? Okey, cuba fikirkan. Dan cikgu akan tanya jawapan dia pada sesi Google Meet kita pada hari Rabu nanti. Okey. Apa itu penyerapan? Penyerapan adalah keupayaan sesuatu objek atau bahan yang boleh menyerap air dan semua bentuk cecair. Okey, maksudnya? Okey, sebagai contoh. Cikgu beri contoh, span. Okey, kalau span bila kita terkena air, span ni berupaya untuk menyerap air ataupun sebarang bentuk cecair. Semua bentuk cecair dia boleh menyerap, kan? Okey, itu adalah maksud penyerapan. Okey, mari kita perhatikan objek menyerap air dan objek tidak menyerap air. Okey, ini adalah antara objek yang boleh menyerap air dan juga objek yang tidak menyerap air. Okey, antara objek yang boleh menyerap air adalah tisu, stocking, span, kain, tuala, mop, alas kaki, benang. Okey. Dan banyak lagi. Cuba fikirkan apa lagi objek yang boleh menyerap air. Okey, kemudian objek yang tidak menyerap air. Contohnya, gelas kaca, sudu besi, cermin, payung, duit shilling, pelampung, baju hujan, tayar dan sebagainya. Okey, cuba fikirkan apa lagi objek yang boleh menyerap air dan juga objek yang tidak menyerap air selain daripada yang cikgu senaraikan di sini. Okey. Okey, baik. Seterusnya, menyerap air atau tidak. Okey, mari kita perhatikan satu persatu gambar yang cikgu sediakan di sini. Adakah semua objek ini menyerap air atau tidak? Okey, macam mana kita nak tahu objek ini menyerap air atau tidak? Okey, mari kita buat uji kaji. Okey. Cikgu nak awak sediakan bahan-bahan ni. Okey. Ini adalah air berwarna, air yang berwarna, tak kisah warna apa, biru ke, hijau ke, kuning ke, merah, pinjam pewarna daripada ibu mak awak. Kemudian sediakan tuala kecil, pemadam, mainan plastik, kapas, tisu, kertas, penitis dan duit shilling. Okey, sila sediakan bahan-bahan berikut untuk kita buat uji kaji. Okey, jom kita mulakan eksperimen kita. Okey, cara-caranya, titiskan air yang berwarna ke atas objek-objek berikut. Okey, kalau awak tak ada penitis, boleh gunakan straw. Okey. Titiskan air yang berwarna tu ke atas objek-objek tadi yang cikgu suruh sediakan. Seperti kertas, tuala kecil, tisu, mainan, kapas, duit shilling dan pemadam tu, kan? Okey, titiskan semua objek-objek tu. Titiskan air yang berwarna tu dekat semua objek-objek berikut. Okey, kemudian perhatikan air berwarna yang telah dititiskan. Okey. Kemudian, murid-murid diminta untuk mencatatkan pemerhatian kamu dalam jadual seperti di bawah. Okey, buat jadual seperti macam ni di dalam buku nota sains masing-masing. Okey, buat jadual macam ni, kan? Senaraikan objek yang cikgu minta sediakan seperti sebelum ni. Okey, duit shilling, sapu tangan, kertas, tisu, mainan plastik, kapas, duit shilling, pemadam. Okey, senaraikan.
Kemudian tengok titisan air yang awak dah titiskan dekat objek tu. Ada ke tak titisan air tu dekat objek tu? Kalau ada, tanda ada. Kalau tiada, tanda tiada. Boleh faham? Okey. Sila buat jadual ni di dalam buku nota sains masing-masing. Gunakan pembaris untuk buat jadual ni, ya. Buat dengan kemas. Okey. Okey, baik. Sekian sahaja pembelajaran kita untuk kali ini. Kita akan sambung pembelajaran kita pada masa akan datang. Selamat mencuba uji kaji yang cikgu minta buat. Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.